Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Waliberisclan. Surat Rafizi kepada PMX telah pun bocor dan kata Rafizi, beliau hanya mengalamatkan surat tersebut kepada dua orang sahaja, iaitu kepada PMX sendiri selaku presiden parti dan juga kepada setiausaha agung PKR iaitu Fuziah Saleh. Persoalannya, siapakah antara mereka berdua ini yang telah membocorkan surat Rafizi tersebut. Kita intro dulu. La, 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 la. Sebelum itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya yakin anda telah menonton atau mungkin ada di antara anda yang perasan video saya yang telah mengulas tentang hal ini pada pukul 8 malam tadi. Tetapi saya akui, dalam video tersebut, saya telah melakukan satu kesilapan yang besar iaitulah saya telah menamakan Menteri Wilayah iaitu Dr Zaliha Mustafa sebagai setiausaha agung PKR sedangkan yang sebenarnya setiausaha agung PKR ialah Fuziah Saleh wajah mereka hampir sama jadi saya pun macam mamai macam tu je terus menamakan Zaliha sebagai SUA PKR sedangkan itu bukanlah kenyataan faktanya Fuziah Salehlah SUA PKR saya boleh saja membiarkan video itu apatah lagi video itu memang tengah laju dan sebagainya saya just perlu terus terima tetapi tak boleh saya tidak boleh membiarkan video saya yang mempunyai kesalahan fakta yang sebesar itu bersebaran dekat social media. Bukan kerana takut kena saman, tidak. Sebab kita boleh je buat remark. Tetapi kerana saya rasa saya ada tanggungjawab kepada anda untuk memberikan perkara yang betul saja. Jadi tak apa. Walaupun video itu tengah trending, tetapi saya rela delete video tersebut dan buat video baru menjelaskan tentang perkara yang sama saya sebutkan pada pukul 8 tadi tetapi dengan penambahbaikan iaitu dengan menamakan orang yang betul sebagai SUAPKR. Minta maaf lagi sekali tak pernah-pernah sebab kesalahan fakta yang sebesar ini tuan-tuan dan perempuan saya akui ini kelemahan saya. Berbalik pada isu kita tuan-tuan dan perempuan sekalian kita semua tahu yang drama berkenaan dengan pemilihan timbalan Presiden PKR Memang makin lama makin hangat secara asasnya. Cumanya yang menjadi lebih hangat ialah pada ketika ini satu surat yang dikatakan telah dihantar oleh Rafizi Ramli kepada PMX telah pembocor dekat sosial media di mana surat tersebut antara lain telah menyatakan bahawa Rafizi tidak berhasrat untuk datang merasmikan kongres AMK dan juga kongres wanita PKR yang akan berlangsung tidak berapa lama lagi. Dan secara asasnya Rafizi kata surat itu sebenarnya sulit. Surat itu hanya dialamatkan kepada Perdana Menteri selaku Presiden PKR dan juga kepada Setiausaha Agung PKR iaitu Fuziah Saleh. Tetapi inilah dia. Kita dengarkan apa kata Rafizi berkenaan hal ini tuan-tuan dan puan-puan. Memang betul saya telah menulis kepada Datuk Seri Presiden bahawa saya tidak berhajat untuk memenuhi jemputan merasmikan Kongres AMK dan Wanita. Oh dia bising. Yang bocorkan ini pun sumbal parti juga aku tulis surat kepada tiga orang saja. Kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, salinan dia kepada Setiausaha Agung. Eh, dua orang je. Ini siapa yang bocorkan ni? Macam mana boleh bocor ni? Ha. Surat itu surat sulit. Bukan saja bocor mengenai berita. Surat itu keluar terus. Ha. Sama dulu tahun 2019... Saya menulis Februari 2019. Saya menulis kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim, berhati-hati dengan watak-watak yang ada di sekeliling kita. Ada yang katel, ada yang gelap. Faham-faham. Berbahaya saya sebut kalau jadi apa-apa, parti ini berbahaya. Surat itu sulit kepada Datuk Seri Anwar tapi akhirnya dia viralkan semua. Ya lah bagus lah orang tahu. Kan? Tapi surat yang kepada Kongres AMK ni saya hantar kepada dua, dua orang. Je, kepada Datuk Seri Anwar, Presiden, salinan kepada Setiausaha Agung Bocor. Jadi dia gunakan itu. Dia kata ini merajuk lah, emosional lah, tak profesional lah. Ah, ha, dia bukan soal bocor. Saya memang tunggu bola tanggung. Kita ada adab dan hierarki dalam parti. Memang betul, adab dan hierarki. Tradisi kita dalam parti ialah timbalan presiden merasmikan kongres AMK dan wanita. Memang betul. Tapi adab dalam parti, hierarki dalam parti ialah melancarkan jentera pilihan raya sesuatu yang sepenting seperti pilihan raya negeri Sabah itu adalah adabnya dilakukan oleh timbalan presiden yang juga pengarah pilihan raya. Ada adab dia. Sedangkan kita dah umumkan bahawa kita akan ada jelajah hero di Sabah pada hari Sabtu. Aku dah lupa hari ini hari apa. Hari Ahad semalam lagi hari Sabtu dah. Hari Sabtu semalam Kita dah tetapkan dua setengah, semua orang dah tahu dah. Masa itu tak ada cerita pun tentang nak lancar jelaj, jentera pilihan raya. Izzah pada ketika itu mengikut maklumat akan pergi berkempen di Sabah 19 hari bulan. 19 hari, bulan hari apa? Esok. Tak ada perbincangan dalam biro politik, tak ada perbincangan di MPP, tak ada apa-apa. Tiba-tiba keluar poster dan sebagainya menyatakan tiba-tiba Izah dan Ame akan melancarkan. Pada hari yang sama, masa yang sama, Saya tak kisahlah. Engkau nak pikul sangat, silalah. Saya tak ada masalah. Macam Wong Chan kata dulu saya daripada gemuk kurus gemuk insya-Allah saya kurus baliklah lepas ni. Saya, saya tak ada masalah yang itu. Tetapi kenapa kita tidak berpandukan adab sehingga dia menyusahkan cabang-cabang dan pimpinan di bawah? Kenapa kita meletakkan mereka dalam serba salah? Bila benda ni berlaku, dia dah memang akan datang. Dia memang Ingat bahawa kali ini peluang untuk kita dengar semua ha, Kali ini pilihan untuk kita dengar hero daripada saudara Rafizi Nanti hari 19 nanti saudari Iza Tiba-tiba dalam satu dua hari terpaksa kerahkan semua Buat semua untuk konon lancar jentera pilihan raya Tetapi langsung tidak mengikut adab dan haraki yang baik Dekat sini jelas tuan-tuan dan puan ada beberapa perkara yang boleh kita simpulkan daripada ucapan Rafizi itu. Yang pertamanya sekali lagi beliau telah mengalamatkan surat itu kepada PMX dan juga SUA sahaja bukan orang lain dan surat itu sulit bukan untuk tatapan umum. Jadi bila surat ini bocor pastinya kebocoran itu datang daripada sama ada PMX itu sendiri ataupun oleh SUA. Antara dua mereka ini pejabat mereka pasti telah memucurkan surat tersebut. Itu yang pertama. Yang keduanya, Kenapa Rafizi tidak berhasrat untuk datang merasmikan Kongres AMK dan juga Kongres Wanita itu? Kerana beliau kata beliau tidak suka adab hierarki dan parti itu telah dilanggar. Sebab memang betul. Yang patut merasmikan Kongres AMK dan juga Kongres Wanita ialah Timbal Presiden which is beliau. Tetapi beliau telah membangkitkan betapa perasmian untuk jentera PKR bagi berhadapan dengan pilihan raya negeri Sabah juga tidak mengikut adab hierarki yang betul di mana sepatutnya benda itu dirasmikan oleh Rafizi selaku pengarah pilihan raya PKR yang juga timbalan Presiden PKR. Tetapi pada hari itu, jentera tersebut telah dirasmikan oleh Nurul Izzah Anwar dan juga Amiruddin Syari di mana kedua-duanya merupakan naib Presiden PKR. Jadi Rafizi kata, yang ini dah langgar adab. So kenapa aku nak sembang tentang nak rasmikan Kongres MK? Adab haraki tidak dijaga. Itu antara lain kata-kata Rafizi Ramli, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi of course lah, bila surat itu tersebar dengan perkataan Rafizi tidak berhasrat untuk hadir itu, ramai jugalah orang-orang PKR yang dok kata Rafizi ini kuat sentap, merajuk, poyo dan pelbagai perkara lagi. Dan Fuzah Saleh dalam satu kenyataannya kepada media telah menafikan dakwaan Rafizi betapa hanya beliau dan juga PMX saja yang mempunyai akses untuk dapatkan surat tersebut dan surat itu juga bukan eksklusif untuk mereka. Jom tonton laporan media ini. Setiausaha Agung PKR Fuziah Saleh berkata bukan hanya beliau dan Presiden Anwar Ibrahim menerima surat Rafizi Ramli menolak undangan merasmikan Kongres Pemuda serta Wanita pada 22 Mei ini. Semalam timbalan presiden PKR itu mendakwa surat sulitnya dibocorkan. Fuziah berkata beliau mendapati isu itu terlalu remeh untuk dijawab tetapi menegaskan dakwaan Rafizi tidak tepat. Rafizi berpegang pada pendiriannya semalam untuk tidak menghadiri Kongres Pemuda dan Wanita PKR yang secara tradisinya dirasmikan timbalan Presiden atas alasan prinsip berbanding politik. Ahli Parlimen Pandan itu berkata keengganannya disebabkan pelanggaran protokol parti selepas pelancaran jentera pilihan raya PKR Sabah yang didakwa diumumkan tanpa berbincangan oleh Biro Politik PKR atau Majlis Pimpinan Pusat terlebih dahulu. The thing is macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. -puan. Perkara ini bukan kecil tau. Kebocoran surat sulit dan benda ini sebenarnya merupakan satu perkara yang kita nak gelarkan sebagai amanah kalau ikutkan. Dan bila surat yang sulit itu dibocorkan begitu saja, pastinya akan ada pihak dalam PKR itu sendiri yang tidak menjaga amanah yang diberikan. Cumanya sekarang ini sebelum kita nak berundur tuan-tuan dan puan-puan, saya nak komen berkenaan dengan cara Rafizi berucap berbanding dengan cara Nurul Izzah berucap. Sebab kalau anda masih ingat, pada pagi tadi, saya telah mengeluarkan satu video komen berkenaan dengan ucapan Nur Izzah yang bagi saya gaya memang cantik tetapi isi tak ada. Anda bandingkan dengan Rafizi. Of course Rafizi gaya ini of course lah kan. Beliau ini merupakan pendebat, merupakan pidato. Tetapi isi ucapan Rafizi itu lebih mudah untuk kita faham, kita tahu kerangkanya apa, kita faham tuju dia apa dan yang paling penting ianya mampu untuk menangkap imajinasi dan sebagai penonton, kita akan tertunggu-tunggu apakah perkataan yang bakal keluar dari mulut Rafizi selepas ini. Nampak tak dekat situ? Ini merupakan satu ciri yang saya cakapkan terus terang, merupakan ciri orator yang sangat-sangat berkesan dan ciri itu tuan-tuan dan puan-puan tidak ada pada Nur Izzah pada ketika ini. Nur Izzah macam saya katakan gaya cantik, pemilihan bahasa, intonasi semua top class, tetapi isinya tak ada. Orang tak faham apa dia cakap. Ke depan ke belakang, ke depan ke belakang, seolah-olah macam dia pun tak tahu apa sebenarnya yang dia cuba sampaikan kepada umum. Tetapi itulah tak kira macam mana keadaan sekalipun tuan-tuan dan perempuan, bak kata Isyam Jadil semuanya dah disetting untuk Nurul Izzah menang. Dan segala benda yang berlaku termasuklah perancaran PRK Sabah punya jentera pun oleh Nurul Izzah dan kemudian aplikasi Adil pun tak boleh screenshot dan sebagainya. Semua ini bak kata ramai orang menjurus untuk memenangkan Nurul Izzah. Walaupun begitu tuan-tuan dan perempuan, saya yakin tindakan PKR ataupun mungkin sesetengah pihak PKR ini cuba untuk memalukan Rafizi dengan insiden surat ini sebenarnya akan menambahkan lagi sokongan akar umbi terhadap Rafizi. Di mana akar umbi akan melihat Rafizi ini rebel dan merupakan orang yang akan memecahkan hegemoni Datuk Sri Anwar Ibrahim. Sebab sekarang ramai akar umbi telah berpandangan betapa PKR macam dah lari daripada jalan reformasi mereka. Tetapi tak ada siapa yang berani nak sandar Tuan Sri Anwar. Mereka nampak Rafizi lah orangnya walaupun jelah dia pun poyo juga. Sekarang boleh cakap macam-macam kan. Dulu tak nak cakap apa-apa. Tetapi sekarang orang nampak Rafizi lah orangnya yang rebel yang akan lawan penguasaan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tetapi saya yakin Rafizi ini bakal menerima nasib seperti Azmin Ali. Seorang yang dilihat rebel juga satu kali dahulu tetapi akhirnya tersingkir begitu saja dari PKR atau lebih tepat lagi Azmini dia menyingkirkan diri. Tapi tak apalah, itu belaka cerita tuan-tuan dan puan-puan. Cuma sekarang ini, tak kira macam mana keadaan sekalipun, tak kira lah akar umbi sokong Rafizi macam mana sekalipun, bak kata Isyam Jalil sekali lagi, memang semua ini dah disetting untuk Nurul Izzah menang. Dan kepada Rafizi serta Nurul Izzah, tak payahlah gad gaduh-gaduh lah. Korang pun datang daripada kolam politik yang sama juga. Korang pun sokong orang yang sama juga. Betul atau tidak? Mau happy-happy punya, Wah, tak Apa salah lu takut? Wah, bukan takut lah. Wah, Wah, fight lah. Ha, <laughs>